KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Apa khabar kepada anda semua? Saya harap semua berada dalam keadaan baik, sihat dan sejahtera. Dan yang paling penting sentiasalah menjaga kebersihan diri dan juga mematuhi protokol kesihatan yang wajib untuk kita laksanakan. Kalau keluar, jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, pakai pelitup muka dan pastikan kerap sanitasi tangan dengan jauh pembasmi kuman ataupun gunakan air dan juga sabun. Ini sama-sama kita main peranan untuk memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Baik, untuk hari ini kita nak belajar sama-sama mata pelajaran pendidikan Islam. Tapi apakah topiknya? Siapakah gurunya? Untuk nak tahu dengan lebih lanjut, jom kita sama-sama saksikan dulu profil guru ini. Manjada wajada itulah kata-kata pegangan ustazah kita ustazah Siti Rahmah. Assalamualaikum ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar ustazah? Sihat, ustazah? Alhamdulillah sihat Azhar apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Nampak Alhamdulillah. ustazah bertenaga, nampak ustazah ceria hari ini ustazah. InsyaAllah kita nak sukses, kita kena bertenaga Azhar. Baik. Wah, ya? itu dia. Semangat itu yang kita nak kan. Ha, InsyaAllah. untuk kita Allah. semua dan juga mm. murid yang sedang menonton pada ketika ini. Dengan kena pula dengan slogan Ustazah, eh? manjada wajada. Apa tu ya. itu Ustazah? Manjada wajada. Ha, manjada wajada, siapa yang berusaha, dia pasti insyaAllah akan dapat hasilnya. Wah, ya? Itu dia. Pegang sama-sama. Baik ya. Yeah. kita tengok mata pelajaran kita pendidikan Islam. Ya. Dengan uh, Kita nak tahulah berkenaan dengan topik kita yang kita nak fokuskan pada hari ini Ustazah. Okey Azhar, hari ini kita akan membincangkan satu topik yang uh, agak menariklah bagi mm -hmm. saya ya Baik. iaitu keunggulan tokoh empat mazhab Wah, wow, itu dia. Saya tak percaya dekat negara kita pun kita uh, bersama-sama mengimplementasikan salah satu daripada keempat-empat uh, mazhab nususazah. Yeah, Betul benar. tak? Ya benar. Kita mm -hmm. mengimplementasikan uh, mazhab Syafi'i mm, azhar. Ya. Itu yeah. dia. So kita nak kenal dengan ketokohan empat, uh, yeah. empat mazhab ini, imam empat mazhab ni Tapi sebelum kita mulakan kelas kita Zah, Boleh kita nak kena sentiasa uh -huh. mematuhi protokol kesihatan seperti yang kita sebutkan sebelum ni. Saya dan ustazah kami jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. Kami uh -huh. pakai pelitup muka seperti yang diwajibkan dan juga kita ada gelpun basmi kumam ustazah. Saya nak jemput ustazah. Okey, sila. Aa, untuk ke meja teramat saya, saya ni ustazah. Ini kita semua. Mm -hmm, betul ustazah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik ustazah ada okay. guna uh -huh. saya juga kena gunakan. Yeah. ini kalau dekat rumah yang tertanya tanya ustazah. Ah yeah. kan kalau yeah. tak ada gelpun basmi kumam macam mana tu? Boleh je gunakan air dan juga sabun. Yeah. Objektifnya sama, nak pastikan kebersihan kita terjaga ustazah. Yeah. ini kita guna kalau masa mm -hmm. tu kirakan macam tak ada air dan tak ada singki. Betul <laughs> kan ustazah. untuk kita uh... ha, kalau kita keluar ke ah, yeah. kan ha itu dia. Baik. Okay. Dan ustazah untuk pembelajaran ya, kita dan pengajaran kita hari ini saya tak ya. keseorangan sebagai murid Ustazah ada rakan-rakan saya yang nak turut serta bersama-sama dengan kita pada ya, hari mesti, ini kita mesti panggil mereka orang masuk kelas ni ustaz ha ah, nah, mesti ya <laughs> itu ayah penegasan ya. di situ tak baik. cukup syarat kalau kita berdua saja baik itu dia so kita tak nak lenangkan masuk lagi kita nak persilakan rakan-rakan saya untuk masuk ke studio kita nak berkenalan dengan mereka itu dia assalamualaikum dan salam sejahtera apa khabar semua sihat ke Ya, Alhamdulillah. Ah, sihat Alhamdulillah. tu. Suaranya hmm. tu Sazah. Belum mak ya. tu Sihar, Alhamdulillah. Baik. InsyaAllah mencontohi ketokohan mazhab kita ah, pada hari ini. Amin, ya. amin, amin, <laughs> amin. Baik Sazah, Pak kata pepatah tak kenal maka mm -mm. tak cinta. Betul. Kita nak berkenalan-kenalan dengan rakan-rakan kita yang berada di Google Meet pada ketika ini. Ya. Ah, kita nak mulakan dengan Syahmi. Silakan Syahmi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Syahmi bin Cisa dari sekolah menengah semak mm -hmm. dan bercita-cita untuk menjadi juruterbang komersial juruterbang komersial Allah, itu ya? dia amin kita doakan dipermudahkan amin. untuk Syahmi hmm. baik Afiqah boleh perkenalkan diri silakan boleh Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Nama saya Nur Afika binti Rahim Dan mm -hmm. saya bercerita menjadi seorang doktor pakar kulit InsyaAllah Doktor Amin. pakar kulit Amin Selalu ya. kita dengar pakar jantung kan ya. Pakar tulang Tapi ini pakar kulit Ustazah Sebab kita kurang kat Malaysia ni Azhar mm -hmm. uh, Sebab tu mereka ni nak apa Jadi pakar kulit Supaya Yap. kita tak perlu lagi cari Mengisi pakar. kelompongan ya. yang ada Ya benar Baik ya. Okay. Kita nak moga dipermudah untuk Afika Dan seterusnya Adam boleh perkenalkan diri Silakan silakan. Adam. Baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. nama saya Adam Mukris Asfar bin Azam Shah daripada mm Sekolah Menengah Sains Selangor. Baik. Dan saya bercita-cita untuk menjadi doktor. Doktor. Oh, kita ah. dah ada dua. Inilah, eh? Yep. Yeah. Doktor berkenaan? Lemak kita lag like sikit ya. Ah um, mungkin ada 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 masalah internet. Tak apa. Maknanya yeah, yeah. kita ada dua doktor di sini. Insya-Allah, satu hmm. doktor pakar, satu yep. doktor Dokter. yang dia nak cover semua sekali. Betul. Akan jadi doktor pakar <laughs> juga. Yeah. Amin, Baik. Amin. Ah uh, seterusnya Syahinda, silakan. Syahinda, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai, saya Marudin. dan ada dengan saya Selangor. Baik ee bercita-cita untuk menjadi seorang doktor pakar saraf. Pakar saraf. Masya-Allah, ah, doktor pakar saraf pula itu ya. Itu dia pakar saraf, pakar kulit dan doktor, mungkin uh, akan jadi doktor uh, pembedahan am ke kita tak tahu. Akan yeah. uh, amin. Kita doakan semoga dipermudahkan mengisi kekosongan ya. yang ada itu satu perkara yang sangat-sangat baik. Baik. Ah uh, kita nak berkenalan dengan Sabrina, silakan. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nisha Zainal Tishak, dekaman Zahari. Uh -huh. uh, dan saya bercerita untuk menjadi seorang doktor pakar sakit puan. Ah, O.NG ah, lah ni. Ya, ah. saya memang menyuruh ni anak-anak kita kat Malaysia mm -hmm. ni jadilah yang perempuan-perempuan utamanya, yep. jadilah doktor pakar sakit puan mm -hmm. kan. Meramaikan Jadi meramaikan lagi. Ya, yeah, mm -hmm. supaya ibu-ibu pun dia banyak lah dengan doktor perempuan kan. Wah, itu yeah. dia satu saranan yang sangat baik daripada gurunya sendiri. Usahasama yeah. baik. Terima kasih Sabrina dan yang terakhir Izmir Hafirul silakan. Baiklah. Assalamualaikum. Nama saya Ruben Halimi daripada Sekolah Menengah Sains Selangor. Cita-cita uh -huh. saya adalah untuk menjadi seorang ahli. Ah uh, uh, untuk menjadi sekali lagi untuk menjadi seorang ahli psikologi. Ahli ah, psikologi. Doktor ah doktor juga tu. Ya, uh -huh. kalau, kita tengok, <laughs> kalau kita tengok. Kalau uh, betul tengok a tahun lepas usazah mm -mm. ketika kita awal-awal mendepani fasa pandemik ni mm -hmm. ramai orang yang berdepan dengan fasa depression. Ya, sebenarnya akan sampai, sekarang, depresi, sampai sekarang Azhar. Dan ya, kita memerlukan sekarang. ahli psikologi juga ya, untuk benar. membantu. So nampaknya kita untuk... dibarisi para doktor hari ini. Betul Azhar. Dan kita doakan semoga uh, mereka ya. semua Amin, berjaya, Amin. sukses. Adik-adik ataupun rakan-rakan di rumah juga, jangan pernah malu memasang impian. Bila ada impian dipandu dengan usaha, macam Azhar sebut tadi, menjadah-wajadah, ya. pasti akan menghasilkan keputusan ataupun hasil yang luar biasa. Baik ya, ustazah, saya tak sabar balami. sebenarnya nak teruskan okay. pembelajaran dan pengajaran kita untuk keunggulan tokoh empat mazhab kita ya. pada hari ini. Tapi sebelum hmm. kita nak teruskan pembelajaran kita, sebelum kita nak mulakan pembelajaran kita, kita hmm. nak beri rehat seketika. Kita bagi ruang dan peluang untuk rakan-rakan di rumah untuk bersiap sedia, mungkin sediakan pen dan juga buku nota untuk kita catat nota-nota penting yang akan ustazah kongsikan bersama-sama dengan kita seketika nanti. Jadi jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM, SPM 2021. 20. Dedek TV KPM Dedek TV KPM Baik kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Kita nak teruskan. Kita punya kelas pembelajaran kita pada hari ini yeah. untuk mata pelajaran Pendidikan Islam dengan topik kita keunggulan tokoh empat mazhab. Ah yeah. dan kita tak nak lengahkan masa lagi Ustazah, Saya yeah. nak rakan-rakan saya di Google Meet. Adakah anda semua dah bersedia? Kalau dah bersedia belanja saya ni dua jari macam ni. Cing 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 cing. <laughs> okay. Semua okay. dah bersedia ustaz. So kita nak mulakan kelas kita. Silakan. Okey, saya mula Azharia. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid yang berada di seluruh Malaysia yang sedang mm -hmm. menyaksikan rancangan sukses yep. SPM 2021. Apa subjek kita hari ini, dengan pendidikan, uh, pendidikan Islam mm -hmm. ya bersama ustazah iaitu ustazah Siti Rahma binti Shahbudin yep. ataupun nama glamour Ustazah Rahma ataupun nama pendek saya Usrah. Usrah. Ah, Usrah. Ya. Yeah. Baik ustazah, saya yeah. ter, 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 tertarik dengan ustazah uh, sebut tadi Ustazah Siti Rahma, yeah. nama samaran ataupun nama no. glamournya... Glamour Uh, usrah. Yeah. Tapi ustazah, bila sebut pasal pendidikan Islam, boleh tak kalau Aci tak saya nak minta mm -hmm. sikit masa nak tanya pandangan rakan-rakan kita ustazah, boleh tak? Ah boleh, boleh. Okay. Uh, Okey. saya nak tanyalah pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan topik kita keunggulan tokoh empat mazhab yeah. ni apa yang mereka faham mm -hmm. dan apa yang uh, mungkin mereka boleh kongsikan untuk permulaan awal sebelum ustazah masuk kepada topik boleh, kita boleh. pada hari mm -hmm. ini. Mungkin uh, saya nak tanya kepada juruterbang komersial kita terlebih dahulu. Ah, mungkin boleh. Syahmi ada jawapannya. Silakan boleh uh, pada pendapat saya dengan mengenali tokoh-tokoh empat mazhab ini mm -hmm. dapat memberi inspirasi dan uh, motivasi kepada kita agar mencontohi kepribadian dan sumbangan yang mereka telah berikan Uh, ...kepada teman Taman Islam. Mm -hmm. ah. Wah, satu jawapan yang sangat oh, baik betul. daripada yeah. Syahmi. Ah uh, ini nak pergi merantau luar negara ni ustaz. Uh, akan jumpa Azhar. ramailah kan? Ya, jadi kita ni sebenarnya tak salah kita ni as orang mm -hmm. Islam, sebagai orang Islam kita ni nak jadi Juru komersial mm -hmm. Sangat tak salah ya. kan. Tapi kita kena bottom line kita, basic kita kena kuat. Mm -hmm. ah, salah asas satu, tu, ya asas dia kena mm -hmm. kuat. Salah satu caranya adalah kita mengenali, ya. eh, toko-toko empat masak mm -hmm. kita bagaimana mereka uh, memberikan sumbangan yang besar dalam tamadun Islam ni. Mungkin ya. kita nak tanya lagi, seorang Ustazah Ya sila sila. Uh, mungkin Afika juga. Apa pandangan Afika? Kalau tadi pandangan dari sudut pandang lelaki, bagaimana ya. pandang sudut pandang seorang wanita? Afika mungkin ada jawapannya, silakan ada. Uh, pada pendapat saya tentang tajuk yang kita akan belajar hari ini ialah uh, dengan uh, tajuk ini kita amat penting untuk kita belajar sebab mm -hmm. kita dapat memahami yep. lebih mendalam apakah itu bagaimana aliran itu ataupun mm -hmm. mazhab ini yep. uh, berlaku dalam kalangan yep. umat Islam Baik. dan dengan memahami aliran uh, pemikiran ini kita dapat mengelakkan diri kita daripada terpesong daripada syariat. Islam. Ah itu ah, dia. Itu kata sangat ya. Uh, Afika, mungkin saya boleh ke ambil seorang lagi Ustazah? Ah boleh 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 okay. Sila, sila. Sebab saya tertarik dengan bagus doktor juga ni, kita. saya nak tengok dua orang ni ada tak buat ulang kaji ni. Ha. <laughs> ah, <laughs> ya. Itu dia. Hati-hati menjawab. Mungkin uh, ada mukris, ada jawapan mungkin berbeza dengan rakan-rakan yang lain. Silakan. Ada uh, saya rasa tajuk ini amat menarik uh -huh. sebab kita boleh belajar banyak baru sebagai Baik. contoh kaedah fiqhiyah uh -huh. yang digunakan oleh para imam mazhab uh -huh. untuk mengasaskan mazhab mereka. Ha, ya. itu dia kata kunci kaedah fiqhiyah bagi ya, kaedah setiap fiqhiyah. Uh, imam empat mazhab ni ada asas mereka tersendiri. Ya mereka uh -huh. menggunakan kaedah yang berbeza azhar Baik. Baik. untuk uh, mengasaskan yang kita panggil sebagai mazhab. Uh -huh. Mazhab ni Okey, murid-murid kat luar sana jangan terkeliru mazhab uh -huh. ni murid-murid bukannya ajaran baru atau ah. ajaran bukan Islam, Baik. Uh, tapi macam uh, sebenarnya mungkin ada ya uh, murid-murid kat luar sana yang eh, kita ni ajaran Islam kan, uh -huh. tapi kenapa ada negara ni dia mazhab lain uh -huh. kita uh -huh. macam kita pun mazhab Syafi'i yeah. kan, kenapa ada negara mazhab Maliki, uh -huh. kenapa ada negara mazhab Amali kan? Yeah. Okey, jadi mazhab ni murid-murid ialah aliran pemikiran bagaimana mm -hmm. keempat-empat uh, tokoh mazhab ni mereka memahami dalil daripada al-Quran hadis dan juga kaul-kaul sahabat mm -hmm. kan a uh, cara mereka memahami tu sehingga mereka uh, ada kaedah fik yang mereka yeah. asaskan mm -hmm. sehingga uh, terbentuklah ya terbentuklah fatwa-fatwa uh, berdasarkan kaedah fikiah yang mereka uh, guna yeah. ha ya itu adalah uh, punca kenapa wujudnya mazhab yang berbeza satu Baik. dalil yang sama eh yep. uh, uh, empat, empat imam mazhab ini mm -hmm. mereka dah sudah di uh, dikaji ya dengan yep. mendalam mereka ni hanya bersumberkan al-Quran dan hadis saja mm -hmm. uh, mereka ni kita gelar sebagai mazhab ahli sunnah wal, wal jamaah maksudnya uh, sama keempat-empat ya berdasarkan uh, al-Quran dan hadis yep. tetapi cara mereka memahami mm -hmm. sesuatu dalil itu sama ada al-Quran ataupun hadis itu mengikut cara yang berbeza dipengaruhi oleh uruf ya, ya tempat suasana. mereka tinggal suasana mm -hmm. Baik. dan sebagainya sebab Baik, itulah sezat. kenapa uh, kita ada empat mazhab mm -hmm. yang berbeza tapi dia sebenarnya kan Azhar, dia bukan empat mazhab mm -hmm. je tau dia sebenarnya banyak mazhab mm -hmm. cuma kenapa empat ini je yang masyhur mm -hmm. masyhur tu macam yang terkenal kerana yeah. empat mazhab ini telah disebarkan oleh anak-anak murid kepada keempat-empat tokoh hmm. ini ya. Untuk murid-murid kat luar sana jangan bingung kan. Uh, maksudnya dia sejak hari ini uh, boleh dah tahu kenapa uh, negara different-different uh, negara tu dia uh, mengamalkan mazhab yang, yang berbeza kerana disebarkan berbeza. oleh anak-anak murid Baik. kepada keempat-empat tokoh mazhab ini. Mazhab itu dia dah ya. kita tengok mazhab yang empat imam mazhab yang muktabarlah ustazah. Ya, muktabar dia. Ya. Hmm. Baik ustazah, kita nak teruskan kelas kita dah tak, ya. dah tak sabar sebenarnya ustazah dengar ya. dengan penjelasan Ustazah, tadi rasa macam tak cukup lah nak belajar lagi. <laughs> Baik kita mulakan kelas kita ustazah. Silakan. Okey, sila. Uh, terima kasih Azhar. Sama-sama ustazah. Okey, so hari ini uh, ustazah akan uh, menerangkan dulu objektif ya. Objektif pembelajaran uh -huh. kita ada tiga saja seperti Baik. biasa. Uh, objektif yang pertama untuk tajuk Uh, ke to uh, keunggulan tokoh empat mazhab ni ada tiga subtopik yang utama mm -hmm. ya. tapi jangan memandang rendah lah Azhar yep. nampak je tiga subtopik mm -hmm. uh, nampak je sebenarnya tajuk ni dia memanglah tidak memerlukan pemahaman yang kom uh, komprehensif ya murid-murid tetapi ah, dia terlalu banyak fakta mm -hmm. yang uh, ada dalam tajuk ini yeah. jadi cabarannya kepada murid-murid uh, yang akan menghadapi SPM pada murid-murid mm -hmm. saya dan juga murid seluruh Malaysia yep. adalah untuk mengingati fakta-fakta mm -hmm. ya, yang terdapat dalam tajuk ini jadi hari ini insya-Allah kita akan kongsilah ya sedikit tips Bagaimana untuk mengingati fakta-fakta yang terdapat dalam tajuk keunggulan tokoh empat mazhab Baik, dalam tiga subtopik. Objektif yang kedua, mm -hmm. dah kita dah tahu dah apa dia subtopik dia dan dah nanti dah, dah ingat apa dia fakta-fakta yang penting. Kita dapat pula mengenal pasti sekurang-kurangnya tiga jenis dan bentuk soalan SPM yang boleh terhasil ya mm -hmm. daripada tajuk ini. Kemudian objektif yang ketiga murid-murid dapat mengenal pasti kita dah ada format kita dah ada bentuk soalan yep. so kita nak tahu pula teknik nak mm -hmm. jawab di azhar bagaimana Baik. untuk mendapatkan markah penuh mm -hmm. yang ditawarkan dalam soalan peperiksaan SPM dalam mata pelajaran pendidikan Islam Baik. ya itu objektif kita pada hari ini mm -hmm. saya sambung ya yep, okey ini adalah subtopik Ya, sub topik yang perlu dikuasai dalam tajuk keunggulan tokoh empat mazhab ini ada tiga saja. Sikit tak Azhar? Tiga. Sikit je Azhar. Sikit. Saya nak tanya murid-murid <laughs> saya. Sikit tak? Sikit, sikit ke banyak tak. Aa, dia dah tahu oh, dia giling-giling giling. sebab dia... tadi dia pegang apa Ustazah sebut di awal tadi yeah. ustaz. Nampak sikit tapi kena berhati-hati yeah. kerana nampak je tajuk diri wayat hidup yeah. dia dia punya istilah dia mak nenek lah kan. Mm -hmm. Orang kita cakap ni mak nenek dia tu memang banyak nak kena tahu. Mm -hmm. Ha kena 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 kuasai ya. Yeah. Okey yang kedua sumbangan tokoh. ini sangat penting lah. Mm -hmm. Kan sumbangan tokoh dan dia memang dia punya jawapan tu kita katakan very details. Mm -hmm. Ha ya untuk uh, soalan yang sirah ni Baik. dan yang terakhir sekali yang sangat penting dalam kita mempelajari sirah adalah iktibar mm -hmm. ya iktibar daripada keunggulan tokoh empat mazhab ini Baik. bagaimana murid-murid dapat mengaplikasikan nilai-nilai mm -hmm. yang telah diberi uh, di, uh, ditunjukkan ya yep. oleh keempat-empat tokoh mazhab ini dalam kehidupan harian mm -hmm. kita okey ini dia subtopik dia yang pertama Baik. riwayat hidup tokoh empat mazhab okey suka saya nak ingatkan uh, azhar untuk riwayat hidup ni mm -hmm. ya kita ni uh, dia macam ni. Uh, dia berdasarkan soalan SPM ni, dia kita akan pegang dia berdasarkan silibus. Ya? Silibus Pendidikan Islam uh -huh. yang ada dalam buku teks dan di SKP lah. Ya, yeah. yeah. jadi untuk riwayat hidup ni, sebelum ni uh, dia ter, uh, banyak benda dia akan tanya dalam riwayat hidup. Tapi yeah. alhamdulillah, uh -huh. ya yeah, ini adalah berita gembira untuk murid-murid murid kat luar sana Baik. yang uh, untuk riwayat hidup ni dia ada empat benda sahaja. Ah. Ya. Yeah? Ada empat benda sahaja yang perlu ...dihafal lah <laughs> yang boleh di ya mm -hmm. untuk setiap tokoh ini mm -hmm. so je, uh, soalan untuk riwayat hidup ni dia akan masuk dalam kertas satu. Baik. Jenis soalan dia dia pasti akan tanya kata tugas dia nyatakan atau senaraikan riwayat hidup ah ya. uh, dia riwayat hiduplah mm -hmm. ya jenis item maksudnya soalan riwayat hidup dan nyatakan senaraikan ni dia memang subjektif respons terhad mm -hmm. untuk tajuk bidang sirah memang kebanyakan Uh, isi jawapan ialah subjektif respons terhad. Maksudnya Baik. apa, Izmir? Subjektif respons terhad. Baik, silakan Izmir. Maksudnya uh -huh. jawapan yang perlu diberikan ada dalam buku teks. Tak boleh kita uh, fikirkan sendiri. Ya, dan juga jawapan ini dia tak boleh diambil daripada Google. Okay. Ya? Maksudnya tak memang boleh. 100% peratus berdasar atau bersandarkan daripada buku teks. Iya, maksudnya sebab kadang-kadang uh -huh. benda-benda -kadang, uh, macam ni dia siroh tau azhar Baik. dia kadang-kadang uh -huh. ada pendapat lain. Iya. Ya, ada pendapat lain jadi kita memang yang muktabar dalam jawapan uh -huh. beri Islam SPM tu insyaallah yang diambil daripada buku teks. So kita akan peganglah ya empat Baik. benda ni uh, mesti daripada buku teks dan konstruk Ah uh, ingat ya kemahiran yang diperlukan untuk menguasai riwayat hidup tu memang tak lain dan tak bukan ialah kemahiran mengingat. mengingat ya, mengingat. mengingat. So sama juga kita ada empat tokoh ya Azhar. Mm -hmm. Okey, kita ada Imam Abu Hanifah, kita ada Al-Imam Malik, mm -hmm. kita ada Al-Imam Asy-Syafi'i dan juga kita ada Al-Imam Ahmad, Ahmad Al bin Hanbal. Jadi tengok ya, alhamdulillah dekat silibus KSSM ni memang empat benda ni saja iaitu apa yang pertama nama penuh, lagi? No, no, tarikh lahir. Tarikh lahir, mm -hmm. tarikh lahir dan tempat lahir. Baik. Ya lagi tarikh wafat wafat ni tahu tak apa maksud wafat meninggal dunia ustaz so -so. yes pandai azhar ya <laughs> yang ketiga yang keempat sorry yang keempat ialah kuniah ah kuniah. Uh, kuniah ni maksudnya hmm. adalah uh, gelaran yang dipanggil kepada Uh, dia mesti ada abu kat depan dia. Jadi ya mm -hmm. uh, dia sebenarnya kunyanya adalah panggilan kepada ini ayah kepada siapa. Ah mm -hmm. uh, ya kalau macam kita ni kan uh, ayah azah bapa azhar mm -hmm. uh, kita yeah. macam itulah ya bahasa orang Melayu. Kita. kita tengok biasanya di, di negara Arab itu memang menjadi uh, suasana ataupun ya, adat di sana mereka dia azhar dia mm -hmm. sana. ya ya okey. So uh, boleh saya teruskan azhar? Silakan Azhar. Okay. boleh uh, jadi ingat ya untuk David ni ada empat benda tadi. Mm -hmm. Ah ha, jadi teknik dia senang saja nyatakan mm -hmm. dan neraka ini ramailah murid-murid kat luar sana dah tahu ya satu yep. isi memang satu markah saja mm -hmm. dan beri bilangan jawapan ikut bilangan markah Baik. kenapa ustazah cakap macam ni kan mm -hmm. ha, kena beri bilangan jawapan sebab apa-apapun murid-murid kat luar sana dalam soalan peperiksaan ni kita akan istilah dia main markah. Ah, ia ya, sebab kadang-kadang mungkin ada typo dalam penerbitan dan sebagainya ya. Mm -hmm. Jadi yang kita pegang adalah berapa markah yang ditawarkan dalam setiap soalan tu. Ha, jadi kalau dia uh, peruntukkan dua markah dan dia letak nyatakan atau senaraikan, dah tentu dia nak minta dua isi jawapan. Dua isi jawapan. Ya. Okey. Jadi teknik dia mesti jawab dalam bentuk poin. Ah ha, poin tu ikutlah. Nak buat dash boleh, uh -huh. nak buat bulat-bulat boleh, uh -huh. nak buat heart star ha, kan. Okay. Rumah kecil-kecil nak buat <laughs> pun boleh. Ikut kreativiti masing-masing. Ikut kreativiti masing-masing ya. -masing. Yang penting dalam bentuk poin, jangan ya. bagi dalam bentuk ah, karangan. Ya, jangan bagi dalam bentuk karangan. Okay. Kemudian Baik. memadai atau dua atau tiga patah perkataan kerana satu perkataan pun boleh mewakili satu markah. Uh -huh. So uh, jawapan contoh kita uh, di Allah contoh kan. Dua ya kataan dah boleh dapat satu markah. So kita Baik. pergi fokus kepada tajuk kita, mm -hmm. dia wayat hidup. Baik. Jadi wayat hidup ni biasanya dia akan offer dua markah. Mm -hmm. ya? jadi kita tadi ada empat benda. Baik. Kan? Jadi daripada empat benda tu pun kita boleh juga pilih lagi dua. Mm -hmm. Ah, ha, tapi sekarang ni saya sukalah nak mengingatkan azal kepada murid-murid saya ni in kita ni sukses. Kan? Sukses uh, maksudnya apa? Berjaya ah ha, sukses maksudnya apa? Dia orang lain ni. ah ha. Okey. Afika, sukses apa maksud maksudnya sukses? apa? Afika. bagi tahu. Saya nak dengan ustazah. Sukses SPM Pendidikan Islam maksudnya apa? Skor apa? Ya, ustazah uh, berdasarkan Bik Saza, uh, sesi ni adalah mendapat A plus dalam pendidikan Islam. Yeah. A plus dalam Itulah pendidikan yeah. Islam. Itu Azhar. definisi sukses. <laughs> Itu definisi sukses untuk pelajar saya. Ya. Ah, yeah. ha, you tak dapat A plus, minta maaf. Ya. Belum berjaya lagi. Ya. Sebab sebab Azhar, kita buat rancangan macam ni kan mm. untuk bantu murid-murid kat luar sana untuk yeah. skor A plus. Mm. Sangat senang kalau dah tahu sebenarnya kan rahsia dah terbuka dan ni dah. Ah, kan. Tinggal nak it. buat je. Okey. Yeah. Untuk dalam hidup, satu isi, satu markah. Baik. Jadi ada empat benda saja. Uh -huh. jadi tarikh dengan tempat lahir ni mesti letak sekali ke? Yeah. Uh, bagi saya ikutlah yang ada dalam buku teks tu. Uh -huh. Dia letak sekali kita letak sekali. jadi uh -huh. uh, kalau kita letak lain nanti tak dapat markah jangan nangis lah kan. Ah yeah, uh, macam betul, itulah ya. Uh -huh. Okey, so uh, ini dia tips yang kita nak bagi ya. Uh -huh. Yang pertama sekali Biasakan susun keempat-empat tokoh ini mengikut senioriti mm -hmm. Aa, Ini yang murid-murid kena ingat yang pertama Baik. sekali Dalam kita bincang tajuk ini Kita kalau nak menghafal dia tu mm -hmm. Atau nak mengingat atau nak memahami tajuk ini Biasakan susun Siapa yang pertama? Yang Baik. pertama siapa? Adam, yang pertama Al-Imam Sampai... Silakan Adam Alamak, salah counter lah saya. cari, -cari yang uh, lag pula. Uh, Niki, Niki. Okey, yang pertama? Imam Abu Hanifah. Very good. Yang Imam kedua? Imam Abu Hanifah. Syahindah. Baik. Syahindah, silakan. Nah, sama lagi salah kaunter. Syahmi, Syahmi. Mm. <laughs> yang kedua, Syahmi. Imam Malik. Very good. Yang Imam ketiga? Malik. Uh, Izmi. Mm -hmm. Imam Syafiq. Al Imam Syafi'i ni dan keempat uh, Afika yang terakhir. Yang terakhir adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Ha, ah jadi kita memang biasakan. Ah ha, jadi macam apapun uh, maklumat yang kita susun untuk hafal tu dia dah ikut dah senioriti dia tu. Mm -hmm. Otak kita dah susun dia cantik dah. Ah ha, ya itu first dia punya tips. Mm -hmm. Yang kedua, nama penuh untuk nama penuh tokoh-tokoh ni buat kod nama. Ah ya. ha, supaya nak senang ingat. NBS Nokman bin Sabit. Sabit. MBA Malik bin Anas. MIS Muhammad Idris As Ashafiq. ABMBH Ahmad bin Muhammad bin Hambal. Ah, jadi kita memang dah kuasai dekat PDPC ke PDPR ke kita dah kuasai. Sekarang ni ustazah nak share tips menghafal. Ah, ha, so buat kod nama supaya tak adalah Ahmad bin Hambal, Muhammad hmm. kan macam tu kan Baik. ya. Okey. So tarikh lahir dan tarikh wafat, hmm. buat postcode. Baik. Ah, ha, Nak senang sebab dia dah susun kan Betul, betul tak Betul kan? tarikh lahir tarikh wafat kan mm -hmm. Jadi kita buat poskod uh, Imam uh, Imam Hanafi mm -hmm. 80 180 150 Hafal mm -hmm. je lah ada yang buat poskod Ya yeah. Kan Poskod yang kedua 93179 mm -hmm. 150 tapi ni Ustazah 6 digit tak mm -hmm. apalah untuk menghafalkan. kan adalah yeah. poskod yang 6 digit kan mm -hmm. nah tak boleh lah straight betul kan yeah. okey kemudian tempat lahir ah ha, boleh buat akronim untuk keempat-empat tokoh ni tadi baik ah ha, ini Ustazah bagi cadangan mm -hmm. uh, imam hanafi lahir kat kufah imam malik lahir kat madinah imam Syafi'i lahir dekat gaza, kat gaza. Imam Ahmad bin Hanbal lahir dekat Baghdad. Mm -hmm. Ini dia punya akronim ustazah buatkan untuk murid-murid kat luar sana. Mm -hmm. Ah. Kumagadad. Ya? Kumagadad. Senang kan? Kufa, Madinah, Gaza dan Baghdad. Baghdad. Jadi senang tak? Senang tak Azhar? Senang ustazah. Ah, ha, kan. Ah, kita tahu Jadi Kumagadad. Ah, ha, Kufa Kuma Gadad, tadi, kan? Kufa, Madinah, uh, Gaza, Gaza. dan juga Baghdad. Ah, tengok. Tak sampai berapa tak sampai seminit. <laughs> dah kuasai dah kan sangat. Alhamdulillah. <laughs> ya. itu Jadi teknik-teknik macam ni eh. a ya. murid-murid mm -hmm. uh, kat sana perlu ya Baik. untuk kita menguasai tajuk dalam bidang mm -hmm. sirah ini. Okey. Ya. Kunyah ni a uh, untuk kuniah pula macam mana? Mm -hmm. So senang saja. Ha, ini lagi senang dalam dunia. Mm -hmm. Tiga tokoh ni semua Abu Abdullah. Ya. Imam Abu Hanifah je Abu Hanifah. Mm -hmm. Dia punya kuniah. Ini kalau tak dapat lagi kan? Memang Ustazah kena bagi minum air yasin lah. <laughs> Siapa yang tak dapat ni. Tapi sebenarnya ya? Ustazah, berdasarkan ha. apa yang Ustazah tips usrah tadi, sebenarnya sangat-sangat mudah. Walaupun kita nampak eh, itu adalah salah satu fakta yang ya. memang tidak boleh diubah. Tapi ada cara macam Ustazah sebut tadi untuk dapatkan A+. Caranya dengan menghafal ataupun gunakan teknik yang telah pun Ustazah berikan sebentar tadi. Dan saya kena percaya, rakan-rakan ya. di rumah telah pun mula mencatat nota. Ya, insyaAllah. Apa yang Ustazah hmm. sampaikan sebentar tadi. Dan kita nak biar mereka untuk habiskan dulu nota mereka sakat kita boleh tidak seketika boleh, boleh. jumpa seketika nanti saya pun dalam epau haus ni asal saya nak minum baik sat <laughs> kita minum sama-sama Sukses dah okay. SPM 2021 DD TV KPM DD TV KPM Baik, kembali dalam Sukses SPM 2021. Tadi kita dah tahu Nu'man bin Thabit. Kemudian yeah. kita tahu uh, Imam Man Malik bin Anas. masih kita tahu uh, Imam Muhammad Idris Al-Shafi'i. Dan juga tu. Ahmad bin <laughs> Muhammad Ibn Hanbal. Ah. Ah, menggunakan akronim tadi Ustazah bagi yeah. tadi. Ya, yeah. ah. nama tadi. Senang nak ingat. Betul tak? Betul Ustazah. Okay. Alhamdulillah. Terima kasih Ustazah. InsyaAllah. Dan kita nak teruskan untuk pembelajaran kita. Untuk mata pelajaran pendidikan Islam ini. Dengan topik kita, keunggulan tokoh empat mazhab. Silakan Ustazah. Yeah. Okey. Okey, saya sambung azhar kita pergi dalam okey dalam kalau dekat dalam subtopik azhar mm -hmm. dia riwayat hidup tapi dia tak kepribadian ha, kan ustazah tadi dah terangkan yang kalau riwayat hidup tu dia nampak benda je jadi mm -hmm. kepribadian ni murid-murid jangan letak dekat jawapan riwayat hidup jangan ah, okay. ha, sebab dia memang bukan riwayat hidup pun dia kepribadian dia sifat Ah, ya dia sifat ha, jadi ini adalah uh, dan sifat ni dia biasanya akan ditanyakan memang nak kata satu dan jenis soalan dia nyatakan atau senaraikan juga dan ataupun boleh jadi jelaskan hmm. apa beza dia kalau nyatakan senaraikan Uh, kalau jelaskan ni, ha, senang nak, nak, nak tahu dia punya beza. Jelaskan ni jawapan dia mesti sekurang-kurangnya empat patah perkataan. Baik. Ah, ha, uh -huh. kalau jelaskan. Jadi kalau dah panjang ni, kena penuh lah. Uh -huh. ha, ya, jadi boleh jadi juga soalan jelaskan pun akan ditanya ya untuk Baik. soalan sifat kepribadian uh -huh. dan kepribadian ni dia jenis item dia subjektif respons terhad sama juga jawapan dia mesti berdasarkan apa yang disediakan dalam Uh, buku teks. Uh, jadi sebab uh, kepribadian ini dia sebenarnya banyak, mm -hmm. ya? banyak sangat kepribadian keempat-empat tokoh mazhab ni. Tapi kenapa kita pilih ada dekat dalam buku teks saja? Mm -hmm. Sebab inilah yang membezakan tokoh ini dengan tokoh-tokoh yang lain. Ah yeah. uh, dan jawapan tu dia memang very details. Ah mm -hmm. uh, ya? dia memang sangat uh, terperinci. Memang benda ni dia fokus kepada kepribadian tokoh tertentu sahaja. Ya, mm -hmm. okay. Baik Ustazah. Jadi, antara tips dia. Ha, ini saya nak bagi tips lagi ni. Nak tak Azhar? No, Ustazah. Okay. <laughs> ya, tak nak Ustazah. Okey. Ya, untuk peribadian. Ah ini kita bersyukur juga lah dekat dalam buku teks ni. Dia memang dah kala-kalakan. Ya. Mm -hmm. Jadi, kalau yang warna macam agak hijau-hijau ni untuk Imam Abu Hanifah. Ya. Baik. Jadi, untuk nak mudah hafal kan. Mm -hmm. Kan nak hafal panjang-panjang ni kan. Azhar sanggup ke? Uh, itulah Ustazah. Takut terlupa dah Ustazah. Ha, <laughs> uh, kan. Ah, yeah. uh, Izmir nak hafal panjang-panjang Izmir. <laughs> um uh, kalau boleh tak nak lah kan. Ha okey. Uh, jadi kita cari uh, istilah dia main keyword. Baik. Uh, kita cakap orang hmm. putih sekelah saja ya. Yeah. Uh, kita cari main keyword ya hmm. untuk setiap sifat ini supaya kita senang nak ingat. Uh, sebab ayat ni insya-Allah boleh lah kita nak elaborate sikit ayat-ayat hmm. dia tu kan. Sebab yeah. ayat dia tak mestilah sebijik sebijik ikut hmm. dekat buku teks tak. Ini eh, yang kita penting. kita kata kita ada asas kata kunci yeah, ya, ya Ya, betul. Ya, yeah, main keyword tu sangat penting Baik. dan untuk Im sifat kepribadian Imam Abu Hanifah ustazah dah buat untuk anak-anak. Ada mulia daripada uh -huh. sangat muliakan ilmu, uh -huh. kuat untuk kuat beribadat, uh -huh. pemurah, pengurah dan penyayang, uh -huh. pangkat tidak terpengaruh dengan tawaran pangkat. Ah jadi ingat ini saja. Okay. Mulia, kuat, pemurah, pangkat. Ah uh -huh. senang kan? MKPP Ya, tengok dipendekkan <laughs> ni bukan MK... main ya Azhar. Mulia, kuat, pemurah boleh apply pangkat. mengajar di sekolah saya. Ay, saya nak ambil balik SPM ni. Oh, boleh. Bagus penerbangan. Azhar. Ya? Baik. Okay, jadi nak mudah untuk kita kuasai. Ha, sebab takkanlah nak hafal macam ni kan. So mm -hmm. nak Sangat ilmu pengetahuan. Yeah. Kan? Macam mm -hmm. nanti stres kan. Ha, nanti terpaksa. Siapa sekretaris tadi? Niki eh. Ha, <laughs> terpaksa rawat kan. Ha, uh, ya? Yeah? Oh ni. Izme. izme. Ya? Izme. Oh, okay. Jadi ahli psikologi. Ha, uh, ya. Yeah. So, uh, konstruk dia mengingat dan memahami. Ha, kenapa dia yang ini kena faham? Mm -hmm. ha, sebab uh, kena faham. Uh, kena faham sedikit uh, sejarah ya sejarah Baik. imam imam-imam uh, ni supaya dapat dapat klik uh, mana satu dia punya ya. uh, sifat keperluan yang khusus mm -hmm. kepada tokoh tersebut Baik, ya okey untuk keperluan Imam Malik pula uh, sama juga uh, ni dia dia punya keyword mm -hmm. teng teng nang ah uh, ni dia ah uh, ha, ada okay. empat juga yang pertama tunggang kuda ah mm -hmm. uh, Imam Malik ni dia tak akan tunggang kuda dekat Madinah ah ha, uh, uh, kerana menghormati jasa Rasulullah SAW Rasulullah. yang berada di tanah Madinah. Hmm. Ya jadi kita tengok Tunggang Kuda pun kita dah boleh terklik kan. Betul. Ha, bukanlah maksudnya apa hobi Imam Malik tu ya. Tunga Kuda bukan. Hmm. <laughs> jadi kan? kita boleh kaitkan dengan ya. apa situasi dan juga di mana uh, beliau Tempat Betul Azhar. Beliau. sebab tu mm -hmm. kita kena faham Azhar. Baik. Dia tak cukup ingat. Baik. Dia kena faham mm -hmm. macam mana benda tu berlaku yeah. then baru kita boleh relaxkan terus. Mm -hmm. Ha ya. Yeah? So uh, keyword yang kedua murid cari guru. Mm -hmm. Ha ini memang prinsip Imam Malik yep. mesti murid yang cari guru. Mm -hmm. Ha dia tak akan pergi ke mana-mana untuk pergi mengajar. Mm -hmm. ha, tapi sekarang cik-cikgu pergi sekolah ni azhar. Macam mana <laughs> ni? <laughs> tapi tak apa Sosar, sebab sebab murid-murid pun pergi sekolah juga. Betul. <laughs> Tadai, azhar. <laughs> Baik Azhar kena ambil SPM semula ya. <laughs> Okey, yang Sosar. ketiga majlis hadis. Mm -hmm. Ah ha, majlis hadis Imam Malik ni seorang memulihkan majlis mengajar hadis. Mm -hmm. uh, beliau akan memakai wangian-wangian ya sebelum pergi Uh, apa sebelum pergi memulakan uh, hmm. pengajian hadis kerana hmm. sangat mencintai Rasulullah SAW so, dan yang keempat so. adalah korban harta. Ah hmm. uh, ya bukan korban korban korban, korban tu. Hmm. Uh, korban harta sanggup korban harta demi Baik. menuntut menuntut ilmu. Baik ya jadi dengan keyword-keyword ni tadi insya lah ya kita harapkan dapat memudahkan murid-murid kat luar sana untuk menguasai ya, ya. sifat kepribadian. Ini kepribadian Imam Malik ustazah. Imam Malik. Mm -hmm. ha, ini adalah kepribadian Imam Syafie Syafi kita tengok main mm -hmm. keyword dia ada ada 5. Mm -hmm. Ah ha, yang pertama Arab Badui. Mm -hmm. ha, macam mana nak kaitkan Arab Badui ni? Uh, Imam Syafi'i sanggup tinggal bersama Arab Badui untuk mempelajari bahasa dan kesusasteraan bahasa Arab mm -hmm. ya. Okey yang kedua Uh, musafir, yeah. ah musafir imam syafi'i sanggup bermusafir jauh, mm -hmm. ah, demi menuntut ilmu. Yeah. Ah, ini banyaklah kan. anak-anak mm -hmm. ini insyaallah akan sambung pelajaran ke luar negara amin, kan. Amin. Ah, untuk amin. kita sanggup, ya, berpisah mm -hmm. dengan keluarga Baik. demi menuntut ilmu. Kemudian keyword uh, key yang ketiga fitnah syiah. Mm -hmm. Ah fitnah syiah kena ingat kerana imam syafi'i ini berani menegakkan kebenaran ketika difitnah oleh puak syiah dan ketika berdepan dengan Khalifah Harun ar rashid Ah jadi kenapa dia bukan berani ustazah ada punya keyword sebab -E. kita nak supaya ingat fitnah tadi fitnah A -E. A -E. Syiah. Itu lebih mudah diingat eh daripada Betul. kalau berani itu dia sangat umum kan. Ah dia boleh juga kepada tokoh-tokoh yang lain kemudian -E pemurah sederhana. Ah kenapa? Tadi pemurah juga kan? A -E -A. A -E -A. Imam Abu Hanifah sebab Imam Abu Hanifah dikaya orangnya Azhar. -E ah jadi -E kalau pemurah tu wajar. jelah. Imam Imam Malik. Oh ya Imam -E. Malik. Oh tengok tu saya pula yang lupa. Okey. Kenapa kita kata Imam Syafiq ini pemurah sederhana? Sebab Imam Syafiq ini bukanlah ulama yang kaya. Baik. Ah, tapi sangat pemurah kerana mencontohi sifat sahabat Sayyidina Ali bin Abi Talib. Abi Talib. Ya? Okey, kemudian iwat yang kelima, warak kuat berak ibadat Warak ni adalah orang yang apa? Uh, dia meninggalkan perkara-perkara yang makruh. Ah hmm. dia tak buat perkara-perkara ya. makruh, ya iman dia tinggilah ya insyaallah ya, Insya ya? okey. Insya so uh, kepribadian uh, Imam Ahmad bin Hanbal pula, men mm -hmm. dia ada lima juga. Baik. Yang pertama sekali tuntut ilmu. Mm -hmm. Ah ha, ya jadi kenapa tuntut ilmu ni perkara biasa tapi mm -hmm. ini adalah kerana Imam Ahmad bin Hanbal ni sering menuntut ilmu walaupun telah mendapat gelaran imam yang masyhur ya imam yang masyhur yang kedua pemaaf ha, memang uh, memiliki sifat pemaaf lah jadi kena ingat mm -hmm. uh, tilawah dan hafazan maksudnya ya. banyak membaca dan menghafaz al-Quran sejak ya. berusia 9 tahun Baik. nawafil ha, dia kuat beribadat juga hmm. imam han abu hanifah pun kuat beribadat hmm. tapi ada tambahan nawafil so ya. kita ikut saja hmm. apa yang ada di buku taj dan penjara akidah sanggup dipenjarakan kerana mempertahankan akidah okey mm -hmm. boleh semua boleh-boleh saza. Ya, saza boleh dapat boleh dapat? Okey. Kalau kita tengok secara ke empat-empat keperibadian ya. eh, Imam empat mazhab ni, saya terperasan perasaan ataupun dapat satu kata kunci daripada keempat-empat mereka, uh, mereka sangat-sangat mementingkan ilmu. Ya, Ibu. sangat betul. Betul, Ustaz. Eh? Ya, ya, dia sangat mementingkan ilmu dan sebenarnya memang antara iktibar yang di ya apa di uh, perlu diambil itu mm bar -hmm. utama yang perlu diambil daripada toko ini ada kesanggupan kesungguhan mereka dalam menuntut ilmu tadi mm -hmm. ya Baik, untuk kita Usazah. aplikasikanlah terutama dalam konteks pelajar kan amin amin, amin okay. insyaallah okey so jelaskan mm. tadi ustazah dah terangkan dia punya teknik Baik. dia mesti sekurang-kurangnya empat patah perkataan Baik. ya dan biasanya dia akan di-offer ditawarkan satu isi dua markah mm -hmm. kemudian untuk kepribadian tadi dia memang juga satu isi satu atau dua markah mm -hmm. kalau dia tanya kalau dia bagi nyatakan satu markah dia akan Offer untuk satu isi Baik Kalau dia bagi jelaskan Dia akan tawarkan Dua markah Untuk dua satu markah. isi ya? mm. ha, Jadi Ingat teknik dia Murid-murid Mestilah kepribadian khusus ha, Dia tak boleh Contoh kan Baik hati hmm. ha, ha, Dia kan? ambil yang umum-umum ya. Orang kata Apa uh... Amal soleh <laughs> ha, Kan dah tentulah itu bukanlah salah ya. kan dah tak salah memanglah betul imam-imam imam tu semua tentu tu baik hati ya. kan ya. makmal soleh cuma je dari sudut apa yang berdasarkan buku teks ya. tu kurang tepat lah sebab kita hmm. nak khusus ni ingat khusus baik. Aha, ya so jadi dia punya tip adalah cari main keyword Okey, Bina akronim baik. ya kalau nak nak lagi macam tadi kan dah pendek Azhar buat lagi akronim mm -hmm. kan <laughs> muria kuat Pemurah Pemurah uh, pemura dan juga uh, Apa tadi P lagi satu Tak Allah ingat Allahuakbar Saya pun tak ingat dah <laughs> Tak apalah Ingat, dah. ingat, ingat huruf dia. <laughs> Okey Tak apa perlu masa ya Perlu okay. masa Okey So ini adalah contoh soalan mm -hmm. ya, Contoh soalan uh, Yang akan ditanya Dalam uh, SPM insyaAllah ya Baik Ini bukan soalan SPM mm -hmm. eh Jangan salah faham Kita yeah. tak sini contoh ya mm -hmm. Okey jelaskan dua keperibadian Al-Imam Abu Hanifah Okey siapa nak jawab Baik siapa yang nak jawab silakan Okey Afrika Baik Afrika silakan Okay, Dr. untuk Pakar dua kepada kulit dia, ke? Imam Abu Hanifah ialah mm -hmm. uh, seperti yang uh, according tadi tadi, MPKK tadi, so mulia ialah sangat memuliakan ilmu pengetahuan. Yang kedua, K, iaitu kuat beribadat seperti menunaikan uh, K Okey, mentang-mentang lah Ustazah minta dua-dua Jadi bagi. <laughs> Ah, betul lah tu Azhar ah, betul lah tu tak, dua. sebab Ustazah dia pegang apa yang Ustazah sebut tadi uh, menjawab mengikut markah <laughs> yang dia beli Ustazah okay, bagi 2 ah, markah ini lagi satu tips istimewa ba untuk murid-murid kat luar sana dalam yeah. SPM ni mm -hmm. ada yang tanya tau saya pernah dapat soalan tak Azhar yeah. ada murid saya tanya Ustazah kalau dia tanya 2 mm -hmm. saya bagi tiga boleh tak Ustazah mm -hmm. nanti dia kata saya tak jawab soalan nanti Baik. dia kata saya tak faham dia punya lah risau kan pemeriksaan mm -hmm. nanti kata dia tak faham yeah. jadi dalam SPM ni murid-murid uh, boleh bagi lebih tak ada masalah. Ah, ah sebab kita katakan jawapan standby lah. Azhar. Misal kata dua ni macam ada terkehel sikit-sikit uh -huh. kan. Ah tak dapat markah, ah jadinya bolehlah dipakai jawapan standby tadi. Baik itu ya? dia. Tapi ya. walaupun bagaimanapun sebenarnya jawapan kedua-kedua yang diberi oleh Afiqah tadi betul lah Ustaz. Oh, ya sangat betul. Ah, dia dah pegang dia. tadi tu, kita punya ya. tu main keyword tadi Ah ya? itu dia. MKPP yeah. tadi Ustaz. Yeah, Dan itu kalau kita tengok doktor pakar kulit kita dah menjawab untuk yeah. satu soalan <laughs> uh, jelaskan ini Ustazah. Kita nak yeah. berhenti rehat seketika Ustazah. Ah, boleh, Anda boleh. semua jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Azhar Hilmi. Tadi kalau kita, saya dah sebutkan nama keempat-empat imam, ke imam mazhab kita. Yeah. Dan tempat mereka ada empat juga. Kuma Gadat, yeah, Kufa, Madinah, Gaza dan juga Baghdad. Baghdad. Ha, ha, mengikut susunan senioriti lah Ustazah. Ya, lho, yeah, Saza. senang Baik. kan nak ingat kan. Baik Ustazah, kita nak teruskan di okay. punya kelas kita Ustazah. Silakan. Uh, ya, yeah, okey. Jadi murid-murid uh, kat luar sana antara sub topik yang sangat penting yang akan apa memang famous lah kan mm -hmm. dekat tajuk ni adalah sumbangan. Ah uh, dan kalau kita melihat sumbangan tokoh ni dia banyak benda. Mm -hmm. uh, ya yeah, dia ada eh uh, di banyak tak banyak pun ada empat lah. Uh, ah yeah, ya ada empat tapi itulah dia punya tril dia tu, nak hafal tu kan ha ya cabaran dia, dia tu saham. ha ya okey jadi uh, ada empat perkara yang uh, apa murid-murid boleh berikan sebagai jawapan dekat soalan tokoh ni memang empat perkara ni je mm -hmm. uh, hasil karya uh, kaedah uh, fiqhiyah yang di, uh, yang digunakan oleh imam tersebut dan murid yang terkenal dan tersebar penyebaran mazhab berada di mana ya mm -hmm. jadi untuk uh, soalan sumangan ni biasanya dia akan tanya pada kertas satu mm -hmm. boleh jadi dia tanya nyatakan senaraikan untuk mungkin contoh hasil karya dia tanya nama kitab Baik. Ya. Ha, untuk uh, jelaskan terangkan huraikan ni ha, mungkin dia akan tanya penggunaan kaedah fiqhiyah. Ya, mungkin juga dia tanya di manakah penyebaran ataupun dia bagi soalan umum. Mm -hmm. Ah, dia boleh jadi uh, berikan apa terangkan dua sumbangan tokoh. Yeah. Uh, sumbangan Al-Imam Abu Hanifah secara umum. Ha. itu mm -hmm. memang dia akan gunakan jelaskan atau terangkan ya. Ha, jadi uh, dia punya soalan yang akan ditanya sama ada sumbangan umum yang ustazah cakap tadi ataupun butir-butir sumbangan tu boleh jadi juga dia akan tanya. Lah. Dia ha, tak pilih se lah ha, Dia mm -hmm. tak pilih semua. Dia tak pilih semua. Dia tak pilih semua. Dia akan pilih Dia tak pilih semua. Dia tak Dia tak pilih semua. Dia tak pilih semua. Dia tak pilih Dia tak pilih semua. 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 Dia Dia tak pilih semua. Dia tak pilih semua. Dia tak Dia jadi, kita ada uh, empat uh, perkara yang mesti diingat dalam sumbangan tokoh ini, Azhar. Mm -hmm. So okey, ini teknik dia. Mm -hmm. Untuk sumbangan tokoh secara umum, kita pergi yang umum dulu. Ya. Markah biasa dia akan satu isi, dia akan tawarkan dua markah. Jadi, so, teknik dia sama juga jawab dalam bentuk poin. Mm -hmm. Kemudian, uh, macam mana nak dapat dua markah tu? Dia bagi isi, tadi kan hasil karya. Betul. Dia tak boleh tulis hasil karya saja. Dia kena ada nama dia punya apa dia punya hasil karya tu? Ah, ah secara terperinci. lah Secara satu mm -hmm. ha, Ah mesti dicatat hasil karya kena ada nama kitab. Baik. Kalau uh, apa kaedah fiqhiyah kena ada satu contoh. Mm -hmm. Kaedah fiqhiyah tu apa? Baik. Kalau nama murid yang terkenal kena ada nama murid tu. Mm -hmm. Ah ha, kalau punya barang mazhab tu uh, mesti ada nama negaranya Baik. atau kawasan. Ya mm. okey ini contoh jawapan. Okey. Baik. Untuk sumbangan tokoh yang uh, details yang terperinci tadi, yang Baik. pertama hasil karya. Kalau hasil karya ni biasa dia akan offer satu markah saja. Uh -huh. Kemudian teknik dia mesti poin dan bagi nama kita yang tulis oleh tokoh dan ejaan dia itu, uh, Ini adalah uh, teknik yang kira details lah ya. Uh -huh. uh, jawapan murid-murid mestilah ejaan dia itu mesti ikut sebutan. Al-Faroid. Ah <laughs> al uh -huh. uh, dia tak boleh al Ah uh, memang salah lah. Ah okay. uh, ya sebab dalam ah uh, islam ni gelak mereka. ah <laughs> uh kan -huh. dan berdekak islam ni mereka uh, jawapan tu akan dibaca literally maksudnya uh -huh. ikut uh, dia punya ejaan apa jadi uh -huh. ejaan tu kenalah ada bunyinya kalau Baik. salah satu huruf insyaallah boleh okey lagi uh, boleh dimaafkan ha, boleh dimaafkan tapi saya nampak tadi macam Nick sabrina senyum-senyum ustazah macam <laughs> pernah buat ni ah uh, <laughs> <dia orang laughs> lah tu jawab Al-Faraday tu <laughs> okey so apa yang kita bagi hafal dia ada beberapa tadi kan murid-murid. Hmm. Jadi hafal lah sekurang-kurangnya satu hingga dua nama kita. Mi dan pilih nama kita yang mudah diingat. Tak payahlah nak ambil yang dua patah perkataan, ambil yang satu perkataan je. Ya. ya. Okey, itu penting hafal ustazah. Ya. Baik. Jadi ke sebaiknya macam nilah sebaiknya kena hafal semua ha, kita nak sukses kan nak mm -hmm. a plus nak sepatutnya hafal semua mm -hmm. tapi dalam masa-masa kecemasan tu mm -hmm. at least at least lah, sekurang-kurangnya benda ni ah macam Baik. tu ya mm -hmm. okey so untuk semangat tokoh yang untuk pengasasan mazhab insya-Allah dia akan tanya satu isi satu markah juga mm -hmm. Jok, dalam bentuk point bagi nama kaedah asas mazhab contohnya ijma' ke kiyas mm -hmm. ke kan aku mm -hmm. dan nama juga ejaan dia sama juga macam tadi dia punya teknik ikut bunyi nama kaedah mm -hmm. ya yeah? Uh, kemudian hafaz kurang-kurangnya dua hingga tiga nama kaedah saja. Mm -hmm. Ya, yeah? uh, Pilih kaedah yang dikongsi. Uh, ini adalah tips tambahan daripada Ustazah. Baik. Ada Empat-empat mazhab ni dia akan guna kaedah kias. Mm -hmm. Satu dah hafal dah. Ya, itu dah Asal. confirm ada. Confirm Ataupun ada. pasti ada. Ha, jadi memang pilihlah kias <laughs> ni. <Baik. laughs> kan? Ah pilih kaedah yang mudah diingat. Yang lain-lain, lah, istihsan, mm -hmm. kan, ijma. Baik. Jadi yang paling penting pun faham. Mm -hmm. ya, Kaedah-kaedah itu macam mana. Dengan seperti mana Adam cakap tadi. Ya. Dalam tajuk ni sebenarnya dia menarik. Cuma mm. kita tak boleh discuss kat sini lah. Ya. Yeah. Azhar sebab kita tak cukup masa. ya. Okey. Seterusnya untuk sumbangan tokoh murid terkenal mm -hmm. dia insyaallah satu markah juga dia dalam bentuk poin bagi nama murid sama juga ejaan tadi sebab dia mm -hmm. bahasa arab istilah-istilah mm -hmm. bahasa arab ni yang penting ejaan dia tu ikut bunyi mm -hmm. Ah, ha, ya satu dua huruf tu ha, memang insya Allah lah boleh lah boleh Maaf, lah ya mm -hmm. okey so untuk nama murid ni hafazkan kurang kurangnya satu hingga dua nama mm -hmm. kemudian pilih nama murid terkenal tokoh yang mudah diingat english ha, lagi, lagi satu tips tambahan untuk nama murid ni Imam Ahmad bin Hanbal ni ada anak murid Imam Syafie. Mhm. Imam asy pula adalah anak murid Imam hmm. Malik. Imam Malik. Ha, ah Imam Malik anak murid Imam Abu Hanifah. Tak. Hmm. Ah, hmm. tak. Ah ha, mereka satu zaman. Hmm. Ah ha, mereka tidak uh, uh, Imam Abu Hanifah dekat Iraq Kufah, hmm. Imam Malik dekat Madinah. Mereka uh, pernah berjumpa tapi hmm. tidak mempelajari antara satu sama lain ya. Oh, Okey. Ah ha, jadi ini antara tips yang Uh, dah, dah empat empat imam tu kan dah hafal nama dia. Yeah. Jadi kita jadikan dia sebagai jawapan untuk uh, murid, ya, nama murid terkenal, ya, mm -hmm. very easy. Okey, kemudian untuk mazhab tersebar, satu isi satu markah jawab dalam bentuk poin dan bagi kawasan penyebaran mazhab nama negara atau kawasan ya contoh Asia Tengah dan sebagainya hafal sekurang-kurangnya Dua hingga tiga kawasan penyebaran mazhab pilih negara yang mudah diingat yang kita biasalah tak payah nak sebut Kongosta dengan apa benda kan tak payah lah kan pilih yang negara ya yang mudah diingatlah susah ingatlah kan air rempah kan asia tengah kan malaysia ni ingat kita kat malaysia mazhab apa Azhar? mazhab imam asy-syafi'i ya mazhab syafi'i ataupun Imam kan? Muhammad Idris Al-Shafi'i Al yeah. mm -hmm. yeah? okay. Baik Ustazah Kalau yeah. kita tengok Ustazah Kita mm. dah uh, dapat tahu berkenaan dengan uh, Bagaimana sebenarnya uh, Tips nak menjawab Ataupun panduan nak menjawab Dalam uh, peperiksaan SPM Betul. Yang akan diadakan tak lama lagi Untuk murid-murid mm -hmm. yang -murid berada di seluruh negara Dan kalau kita tengok ini yang kita dapat bagaimana nak memahamkan ataupun nak meng, menghafal dan mengingati ingati ah, ah yeah, itu yeah. itu kata kuncinya bagaimana nak mengingati mm -hmm. keunggulan tokoh empat mazhab ni yeah. dan yeah. sudah tak sudah kita dah hampir sampai ke yeah, penghujung rancangan saya dah, rasa tak puas ustaz ah rasa tak lagi tapi terlalu apa, banyak benda nak share <laughs> ni tapi apa kena yang <laughs> masih sangat penting insyaallah insyaallah next time azhar ada jodoh ah, berjumpa lagi amin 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 insyaallah mungkin sebagai rumusan ustaz untuk murid-murid kita di Google Meet dan juga yang ada di luar sana ustaz Okey, uh, kebanyakannya azhar murid-murid uh, ini takut nak jawab soalan sirah. Yeah. Uh, kerana dia cakap yoi tak hafal ustaz-ustaz tak hafal. Mm -hmm. Jadi mm -hmm. uh, sekarang ni tenangkan hati, eh yeah. uh, pergi apa buka buku tu baca, mm -hmm. kemudian insya-Allah tengok siri, uh, siri kita hari ini, slot mm -hmm. kita hari ini. Uh, ambil teknik teknik yang Ustazah dah kongsi insya-Allah akan membantu murid-murid kat luar sana mm -hmm. untuk menguasai fakta sekaligus dijadikan bekalan dalam menjawab soalan peperiksaan SPM dalam bidang sirah dan tamadun Islam insya-Allah Amin wallahu akran jazakumullahu khairan terima kasih kepada ustazah siti rahmat binti syahbudin ketua panitia pendidikan Islam sekolah menengah sains selangor Kuala Lumpur dan yeah. saya nak petik kata-kata uh, keramat yang ustazah uh, sebut dan juga Ustazah nyatakan di profil guru sebentar tadi yeah. man jadda wajada saya yeah. nak sambung sikit ustazah man zar'a ah Hasrada. barang ah, siapa bersungguh-sungguh dia akan dapat dan barang siapa yang bercucuk tanam maka dia akan menuai hasil yeah, ya Allah itu tidak zalim azhar. Allah pasti akan bagi. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya? Dalam amin, amin, amin. Kita doakan semoga semua terus sukses di masa akan datang. Sampai berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika. Kita nak ucap juta. Terima kasih juga kepada rakan-rakan Sekolah Menengah Sains Selangor Kuala Lumpur kerana sudi bersama kita pada hari ini. Dan sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Bye. Didik TV KPM